kita makan. Kak Nita bukannya apa. Bila Kak Nita dekat Singapura ni, Kak Nita rasa macam akhirnya. Hey. Gitu Kak Nita makan aku macam Kak Nita banyak ni Kak Nita. Ni ada dal sambal ni semua. Semua ada. Hey. For bagai lauk. First time Mara makan tu hari lah. This is the same. Yes, the same lady. Roti Fifi. Yeah. Kurang makan. Sedap. Sedap gila. Sedap, right? Saya tengah cakap dalam hati saya. This is like Indian bruschetta. It's really good. It's really good. I think it's good question. Yes. Mama punya baby. For beef, nasi. Then this is ikan. Ikan. Wow. This vegetable dalcha. And then prawn sambal. And then suji cake later. Okay.